Baik, kalau air raya haji ya deh, bukan duk singa sekarang ni daging goreng. Oh, duk ngah. Duk ngah kenyai air dulu. Kena cheese. Cheese katalik. Cheese katalik. Baik, bini kita pandai belaka be. Oh. Tengok eh. Pak, ada ke bagi dek? Daging bakar wak. Sini son daging bakar be. Oh, menu hari raya ke taman dah ni. Ni kaki nak ke dek? Nanti waksu. Waksu. Tak ada nak tambah seputung lagi laju dah. Ni bagi daging bakar. Sedap makan. Kalau bakar mentah-mentah baik ni. Tak ada. Oh, tak ada bergari ke apa dah? Tak ada mak ke apa? Bakar-bakar lagi sok-sok dah. Sebab kita nak makan. Nak makan dengan namcin. Namcin cew. Okey, baik. Ni ke apa ni? Ni. Ni ke apa dek? Ni. Hot ni hot special ni. Nampak cemar tadi. Tapi baru kita basuh cuci. Makan. Oh. Memang jadi. Memang sedap lah, baik. Memang kita tengok si cacau ni. Oh, wak siap dah dik. Jadi tu bini kita be. Patut sewi kita we duit gaya royai ni dia. Oh, ni. Oh, hari ni tahun ni alhamdulillah dah boleh wak ke base. Pan dah. Dah lagi. Gapo ni? Oh, mi goreng. Dah goreng. Ya. Tahap dan sikit. Oh, acar. Oh, wak acar nasi sikit banyak dah. Sama belacan. Oh, main hari gaya jadi weh. Solok. Solok lado. Ha. Oh. Okey, baik. Okay. Betul nasi. Ya. Yeah. Okey, kita tobek dulu warning singe pula lebih. Aduh, ninglah lak-lak hak sedak ni. Hak menarik. Fok-fok daging goreng daging bakar tu sem lah tu. Ya ada sik, ada rasa tu. Tak ada lagi. Oh, ni best 3 4 karo lah main hari gaya memang jadilah. Sebab tu lah suka mi dah gaya haji dah. Tagi tu terah weh, tagi pia masuk. Allah ni singe duk tak apa. Daging goreng duk tengah goreng. Lepas tu daging bakar duk tak apa, duk pak bakar kot. Jadi 3 4 karo solok lado memang special lah weh. Okey, nanti kita tengok mata lagi weh. Okay. Beh, lepas tadi kita duk wak-wak lo ni masuklah. Anak makan lah ni. Ini yang tidik ni ada daging bakar. Ini alat-alat perut ni. Oh, tu. Alat perut ni nyecoh yang awak ni. Ayo duduk soho-soho ni, be. kita nak terang. Sedap perut mana ya, duduk sedap. Alat perut ni. Ni. Benar-benar. Masuk. Kau nak jatuh kuih? Sedap colok ya. Sengit kau ni ke kemarau. Tu. Tak ni. Cuma mani-mani kat tu. Cuma mani masing-masing ni. Daging-daging saat ni kita makan. Kita bakar tawa deh. Moga masuk makan dengan apa? Dia tu lah. Gua anu. Kalau kita makan saja mesti tawa moga ada beberapa satu lah. Tapi perut yang masuk dengan colek yo hok sogi tu dek deh. Colek apa bang ni? Colek daun. Daun kesong deh. Dah kesung ni. Oh, best. Menu hari raya dah ni. Ni. Lagi orang, lagi orang. Makan dengan nasi lah ni. Lagi serau, lagi orang sahaja. Tak lah. So, macam-macam buang tak. Tak. Tak akan aku kan. Ni tidak ya ni. Singa. Kebanyakan hari raya dia buat singa ya. Ada juga pak-pak buat sup dia. Pasal sup ni ya lama ya nak boleh makan. Kalau tak ada tak apa. Oh. Lemuk molek hari tengok cabut ni tu leh. Oh. Sedapnya. Dek, dekat dek. Tengok lah. Cabut memang dah hasil. Dek. Tapi aku tak boleh pelak dek colek ni. Sedap dek. Oh. Ni. Colek yowak sedap dek. Mak, cari kita sekolah basuh.
nó chín chéo rồi các bạn ơi. Thôi ăn được không mẹ ạ? Nhớ mẹ chưa? Thật đã quá. Đạp lạc. Như ta mập lạc chả mập lạc chứ rát đó mà lên. Nhi là lúc cô gái menu họ ai gai rồi. Kế ra. Tôi nọ mặc kế về đây. Mấy cái điểm mặc kế. Kế về kế. Anh cô xả mặc ai gai rồi bạc có đây. Cũng hợp bế bạc các bạn sĩ xúc á. Kế về kế.